Baru-baru ini, kisah dunia berpeluang menemu ramai Nazri Muhaimin yang menjadi tular disebabkan videonya memeluk pengantin lelaki malah disalah anggap jantinanya oleh netizen. Jom ikuti kisahnya. Ada orang cakap saya ni cuba try hard nak jadi perempuan. Saya tak semua kat semua video saya dalam TikTok tu, saya tak pernah mengatakan yang saya ni perempuan. Mak Nazri Muhaimin bin Nazli dari Kelantan. Saya dah pernah cakap dekat dalam TikTok tu yang saya ni bukan perempuan. Saya lelaki. Jadi video yang saya peluk pengantin ni lagi apa, macam luar biasa dan dapat komen yang sangat banyak. Pandangan awak dengan kecaman netizen-netizen yang macam cakap kenapa nak kena peluk kan? Sebab yelah, lain gender, orang pun tak tahu, orang sangat-sangat. Saya anggap benda tu macam benda lawak je. Selalu ke berlaku macam awak pergi mana-mana kan? Dia orang macam ngorak-ngorak ke. Kalau saya nak masuk tandas dekat stesen minyak ke apa, mesti orang akan pandang saya atas bawah, atas bawah. Mesti orang dalam tandas tu akan tengok saya dekat saya lama. Apa kritikan ataupun komen yang paling teruk sekali awak pernah kena? Ada orang cakap saya ni cuba try hard nak jadi perempuan. Saya tak semua kat semua video saya dalam TikTok tu, saya tak pernah mengatakan yang saya ni perempuan. Dah tiba masa untuk saya potong rambut ni. Kawan-kawan awak semua tu, diorang kata apa je bila dah viral kan? Diorang ketawa. Yang pengantin tu, dia cakap dia tak boleh nak tidur malam tu sebab kelakar duk baca komen semua dekat TikTok tu. Awak dengan pengantin tu memang berkawan baik lah. Kawan baik dari sekolah rendah lagi. Selepas ni, macam pergi mana-mana orang salah sangka tau akan buat apa? Saya anggap benda biasa je lah. Benda apa, remeh-temeh. Saya anggap benda ni macam gurauan je. Macam benda lawak bagi saya lah. Saya anggap benda ni macam benda kelakar. Dengan komen-komen netizen cakap saya macam tu macam ni. Tapi yang penting saya dah mengaku yang saya ni lelaki. Saya tak pernah cakap yang saya ni perempuan. Saya harap kawan saya yang kahwin tu semoga bahagia selalu, jadi suami yang baik untuk isteri, jangan pernah lupakan saya. Tak ada sebab lah kerja beli rambut lah. Dulu saya pernah couple dengan seorang perempuan ni. Lepas tu bila 3 tahun pas kita orang break tu, saya terus simpan rambut panjang sampai ke hari ni. Sebab nak perempuan lah. Tahu lah. Tapi macam tu lah.